Uh, Yang di Pertua, sebenarnya kita telah mengadakan sidang parlimen pada hari ini agak lewat berbanding dengan negara-negara lain. Sambil contoh, Vietnam mengadakan sidang khas parlimen dalam isu tarif ini 3 April 2025. Perdana Menteri mereka berucap membentangkan langkah mitigasi dan berjaya mendapatkan penangguhan 90 tarif 90 hari daripada Amerika. Thailand pula 9 April 2025 sudah bersidang tergempar Menteri Keuangan mereka bentang pelan tindakan untuk rundingan balik cukai di import. Singapura pula walaupun Singapura walaupun berdepan pilihan raya umum tetapi 8 April 2025 Perdana Menteri mereka telah umum tubuhkan pasukan petugas nasional. Kita 5 Mei 2025 hari ini baru kita nak nak bincang dan baru nak bentang di parlimen sidang parlimen khas. Apa pun tak ada masalah lah. Better late than never dengan izin uh, Tetapi kita nak kata inilah dia tahap seriusnya kita. Tengoklah masa saya berucap ni sebagai rekod tak ada seorang pun menteri penuh yang ada di dalam dewan ini. Tidak ada seorang pun. Padahal kita bersidang sehari je. Bukan lama pun. Sehari je kita nak bersidang ni. Uh, kita lepas ni buat phone call, nak buat majlis raya, nak buat video TikTok dan sebagainya boleh. Sambil sebelum kita nak bersidang pula pada bulan Jun. Puan Ibu Tua, kita semua sedar bahawa isu tarif Amerika Syarikat ini bukan isu kecil. Dan kita semua dah jangka inilah isu yang akan berlaku sejak daripada kempen Presiden Amerika lagi yang mana calon yang menang pada hari ini telah menyebut tentang isu tarif ini dalam kempennya. Sebab itu saya pelik. Bila Perdana Menteri kata tadi, ia perkembangan yang tidak dijangka. Eh, seluruh dunia dah jangka. Seluruh dunia sudah menjangka. Tiba-tiba kita kata tidak dijangka. Tak apalah. Tetapi apa yang kita nak sebut bahawa ini sebenarnya sepatutnya sudah kita jangka dan kita sudah bersedia daripada awal. Dan ia menjejaskan jutaan ringgit hasil ekspor negara kita. Dan dalam saat getir seperti ini pun, kerajaan hanya menghantar pegawai junior ataupun dengan maaf, menteri yang agak junior untuk berunding dengan Washington. Sepatutnya, macam jiran kita Indonesia menghantar menteri penyelaras ekonomi mereka, setaraf menteri keuangan. Vietnam hantar timbalan Perdana Menteri mereka untuk berunding dengan Amerika. Kita hantar dengan maaflah timbalan ketua Siti Usaha yang agak junior dalam perkhidmatan. Jadi tak nampak mana seriusnya kita. Sepatutnya kita hantar menteri keuangan lah kalau boleh ataupun... Masih Menteri Menteri Ekonomi bercuti di kota tak tahu. Menteri Ekonomi bercuti. Jadi sebulan pula cuti. Selamat datang Menteri Miti. Maaf ya tadi saya petik sikit. Saya nak rekod Menteri Miti masuk balik. Jadi kita kita nak hantar menteri ialah menteri menteri Miti pun dah agak uh, senior tapi orang tak nampak kekuatan ialah dari sudut parti sendiri pun tidak ada. Mungkin tidak ada lagi lah kekuatan tu. Jadi jadi saya harap supaya kalau boleh ada pemimpin yang agak senior untuk dihantar. Uh, untuk dihantar pergi. Uh, kalau Menteri Ekonomi pun kita panggil dia balik. Sebab tak munasabah luluskan cuti. Eh kita dalam keadaan nak berperang sekarang ni. Kita nak berperang sekarang ni. Perang ekonomi. Tiba-tiba perang ekonomi kita memberikan cuti sebulan. Kepada seorang menteri yang memegang portfolio yang agak penting. Ini satu saya rasa satu perkembangan yang agak luar biasa. Yang berlaku di dalam negara kita pada hari ini. Tak ada isu lain kerana isu pemilihan parti. Pelik eh kita sedang diketawakan.